Dia sangat-sangat jaga umat dia. Takut jadi keberatan di dalam kehidupan. Dan juga amal ibadat. Saya ingat ada cerita dalam riwayat Nabi dia terawih. Dia terawih tak banyak malam dengan sobat-sobat dia. Dia bimbang takut jadi wajib. Dia bimbang takut jadi sahabat dia tu suka kata jadi wajib benda tu. Dia kata khasyitu an tufridha alaikum. Aku takut bahawa difardukan ke atas kamu. Sebab tu Nabi kita dia semaya tak banyak malam dengan sahabat dia di bulan Ramadan di masjid dia. Dia selalu semaya dengan anak beranak dia. Tu di antara Nabi dia. Dia fikir kepada umat dia. Juga Nabi dikata kalau tidak ada kepayahan ke atas umatku, nasihat aku nak pelewatkan sembahyang Isya. Aku nak pelewatkan sembahyang Isya. Hani Nabi kata, tapi aku bimbang takut jadi susah bagi umatku. Aje boleh nak sembahyang Isya pukul 11. Pukul 11, pukul 12. Tapi bimbang takut jadi kepayahan di atas umatku. Itu nak ayat atas Nabi. Banyaklah. Di antara laginya berkenaan dengan bersugi. Nah, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki. Kalau tidak ada kepayahan di atas umatku, aku nak suruh dia sugi. Tiap-tiap kali nak sembahyang ialah suruh sugi dulu. Itu Nabi duk cerita sendiri. Ini kita anda kata Rasulullah ni, Nabi Muhammad dengan kita ni, dia sangat-sangat jago sekali terhadap umat dia. Sebab tu Nabi Muhammad ni orang panggil penolong kita di hari kiamat lagi akan datang. Tu hakikat Nabi kita. Tu hakikat Rasulullah. Dialah panggil penolong kita di hari kiamat lagi akan datang. Tak ada orang, tak ada seorang pun. Nabi lain, Rasul lain tak kena berkecek dah. Tu. Dialah penolong kita di hari kiamat esok. Lagi pula dia ni panggil membawa syafaat untuk kita. Dia membawa syafaat untuk kita. Di antaranya yang mana dalam riwayat cerita bahawa Nabi kita bukan sekali dak sujud kepada Allah Taala di akhirat kelak. Di padang mahsyar tu dia sujud dah. Minta Allah Ta'ala hukumkan kepada hamba-hamba, kepada makhluk Allah Ta'ala, pada hamba-hamba dia duduk di padang mahsyar. Ke mana pula nak gini? Ke mana pula nak gini? Tu Tuhan pun royak lah. Kata selepas pada ni kena gitimai amalan-amalan sebelum nak meniti ke syurga. Kemudian dia sujud pula. Setelah masuk syurga belaka dah. Dia kata, ya Allah, ada lagi umatku yang di dalam dada dia tu mempunyai iman, ada besar buah tamah. Maka aku minta lah kepadamu, ya Allah, keluarkan mereka itu, ya Allah, umatku ni, ya Allah. Bagaimana mu janji, ya Allah? Maka Tuhan pun suruh malaikat waktu baik. Selepas pada tu sujud pula. Kata masih ada lagi umatku, ya Allah, dalam neraka, sedangkan dalam hati dia ada iman kepadamu, ya Allah. Ada besar butir tamar lagi, ya Allah. Waktu baik pula. Waktu sujud pula. Tuhan kata, apa lagi Muhammad? Mu tak pernah beradu-adu ni. Ya Allah, ada lagi umatku. Dia ada di hati dia iman kepadamu, ya Allah, besar butir jagung. Waktu baik pula. Tak lama sujud pula. Berkali-kali Nabi kita sujud di akhirat lagi akan datang untuk nak syafaatkan umat dia. Masih ada lagi, ya Allah, umatku dalam hati dia, dalam dada dia ada lagi besar zarah. Besar zarah, kecil sekali. Masih ada lagi. Sehingga habis umat dia nak ayat tu. Nabi kita tengok. Duduk dalam neraka dia syafaat tu habis. Ni nak ayat tu Nabi kita membawa syafaat untuk umat dia. Lagi pula Muhammad ni menunggu kita di syurga esok. Dia tak akan masuk Senin sekat dia, dia tunggu kita. Dia tunggu kita. Dia tunggu kita di syurga lagi akan datang. Dialah akan bersama dengan kita di kolam Kausar. Di kolam Kausar nak ayat tu. Dan juga Nabi Muhammad ni membela kita di saat kita berdiri di hadapan Allah. Ketika tidak ada siapa dia dah, kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuhan tanya kita gapo semua. Dia masih bersama dengan kita. Dia bela kita di saat-saat kita berdiri di hadapan Allah. Dan juga Nabi Muhammad ni akan bantu dan mendoa kita di saat kita berjalan di siratal mustaqim. Nabi sentiasa berdoa, salim, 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 selamat, selamat, selamat. Nabi akan kata kepada kita, berdoa kepada kita. Bila tu? Bila kita menitikan sirat untuk nak jemeragi ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini nak ayat Nabi Muhammad dengan kita. Dan juga Nabi Muhammad ni mendampingi kita nanti ketika kita minum air sungai Kausar. Mendampingi kita, duduk sekali dengan kita ketika kita minum air sungai Kausar. Ini nak cerita kata Nabi kita ni sangat-sangat sayang kepada umat dia. Dan Nabi kita menemani kita masuk syurga. Nabi kita menemani kita, temui kita, lamai kita. Kita masuk syurga, dia lamai kita. Dia bawa kita. Ini nak ayat kata. Dan juga Nabi Muhammad tak pernah lupa kepada kita. Nabi kita tak pernah lupa kepada kita. Sebab tu nak ayat kata ketika dia hidup dulu dia menangis. Dia menangis, dia teriak. Ketika dia ada ketika dia berada dalam masjid. Dia duduk menunduk. Air mata dia keluar menitis. Maka sahabat tanya, ya Rasulullah, kenapa kamu menangis? Dia cerita ke sahabat, dia kata, aku ingat kepada kekasihku. Sahabat kata, ni tak kekasihmu ke ni serumur ni? Kami-kami yang ada di dalam masjid ini bukan kekasihmu ke? Dia kata, dak, mu adalah sahabatku. Mu adalah sahabatku. Kemudian siapakah kekasihmu ya Rasulullah? Dia kata, ialah umatku lagi akan datang. Umatku lagi akan datang yang tak pernah tengok muka aku. Yang tak pernah jumpa dengan aku. Tak pernah salam dengan aku. Tak pernah hidup sekali dengan aku. Tak pernah tengok muka aku. Tapi dia beriman juga kepada aku. Inilah dia duk ingat, duk ingat, duk ingat, duk ingat. Siapa dia tu? Kita ni lah. Kita semua ni. Kita pernah jumpa dengan Nabi. Pernah salam dengan Nabi. Pernah makan kat sama Nabi. Pernah duduk ke tak? Pernah semaya ke tak jadi makmum dia? Tak ada. Tapi pasal tak ada pun kita berimej juga. Inilah Nabi cita-cita nak jumpa dengan kita semua. Siapa dia teriak, dia menangis. Ini dalil kata Nabi kita ni kasih dan sayang kepada kita. Tak pernah lupa kita. Sobat tak apalah yang berimej pun duduk dengan Nabi. Sobat tak apalah yang berimej, dia tengok mukjizat Rasulullah. Kita tak pernah tengok, bayar pun tak pernah tengok. Ini dengan Rasulullah. Sebab tu kita di bulan Ramadan, di bulan suci, kita kena banyak berselawat ke atas Rasulullah. Kita kena banyak berselawat ke atas Nabi kita, junjungi besar kita. Orang nak syafaat kita lagi ke datang ni lah. Orang ni nak jumpa ni. Sebab tu jangan patut kita, tak patut kita lupa kepada dia. Kita akan jumpa suatu hari lagi akan datang. Geno-geno akan jumpa cerak dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita bimbang sekali takut jumpa saja dia tak paling kita. Takut dia jumpa dengan kita dia tak ada keling kita. Kerana kita tak ada selawat ke dia, kita tak ada ingat ke dia, dia ingat kita. Sebab tu kita kena banyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekurang-kurang siang hari ni boleh 100. Yang mana Nabi sendiri kata, barang siapa yang selawat ke aku 100 kali sehari, ambil di lepas subuh sampai kasar karet. We ada 100 kali. Orang ni Tuhan akan terima hajat dia 100 hajat. 100 hajat Tuhan terima hajat orang tu. 70 hajat di akhirat lagi akan datang. Kita akan terima sana Tuhan akan wisana rawan. Hadiah yang Tuhan beri di akhirat. 30 lagi Nabi kata Allah Ta'ala akan anugerah kepada kita hadiah dia di dunia yang mana kita hidup sekarang ni. Hanilah kita seorang Islam. Seorang Islam hamba hamba Allah Ta'ala, umat Nabi Muhammad, kita kena selalu ingati. Kita selalu ingati nak ayat tu. Kepada Allah tak kena berkecek dah. Kita kena banyakkan ingat kepada Allah, ingat dan kepada Rasul. Ingat kepada Tuhan tak kena berkecek dah. Ingat kepada Tuhan. Kerana dalam Quran sendiri suruh ingat ke Tuhan tu banyak. Kerana dia Tuhan segala-gala. Tuhan adalah Tuhan segala-gala. Tak ada dah. Nabi Muhammad pun di bawah pemerintahan dia juga. Tu kekasih kita, utama sekali Nabi Muhammad. Dan Tuhan Allah sendiri tu Tuhan suruh ingat ke dia tu banyak. Sebab tu kelebihan di antara mengingati Allah ni besar. Dalam suratul Ahzab Tuhan kata gini, wazakirinallaha katsiran wazakirat. Orang lelaki yang selalu ingat kepada Allah Ta'ala tu banyak. Kaum bapak umat Islam, umat Muhammad yang ingat kepada Allah Ta'ala tu banyak. Kasiran banyak. Wazakirat. Dan kaum wanita, kaum ibu umat Nabi Muhammad, orang Islam yang penuh dengan beriman, dia mengingati Allah, dia ingat kepada Allah tu kasiran juga, banyak. Tuhan janji dengan kita. Perjanjian Allah dengan kita, Tuhan katakan, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. A'addallah, telah sedialah oleh Allah Ta'ala, lahum bagi mereka itu, az-zakirina waz-zakirat, kaum bapak dan kaum ibu yang selalu mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala saat itu. Dia cedek gapo, dia sedia gapo, maghfiratan wa ajran azima. Dia sedia keampunan dan pahala yang begitu melimpah, yang begitu besar, yang begitu banyak. Hanina ayat tu kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah dan Rasul ni duduk dalam hati kita setiap orang. Duduk di dalam hati kita tiap-tiap orang. Iaitu Allah dan Rasul. Ini keadaan kita hidup. Lebih-lebih lagi kita duduk di bulan Ramadan Al-Mubarak ni. 10 hari dah. 6 hari kita ni. Semalam berkunut dah. Kita Syafi'i berkunut dah semalam. Tu nak ayat kata sudah pun malam neblah. Hari baru neblah. Kerana masuk malam dulu, malam neblah semalam. Hari ni hari neblah dah kita Ramadan. Tu nak ayat kata kita berada di bulan suci, bulan yang penuh dengan kelebihan. Ni kita sebagai orang umat Islam. Begitu juga Nabi pun kata di dalam hadis dia berkenaan dengan orang ingat Tuhan dan tak ingat ke Tuhan. Sehingga Nabi buat bandingi. Nabi mari buat bandingi orang yang tak ingat ke Tuhan dengan ingat ke Tuhan. Nabi buat periap-tiap. Mari buat ukuran upamu. Masalul ladzi yazkuru rabbahu wal ladzi la yazkuru rabbah. Upamu mereka yang ingat akan Allah Ta'ala dan mereka yang tidak ingat akan Allah Ta'ala. Upama gapo? Masalul hayyi wal mayyiti. Upama orang hidup dan orang mati. Cuba tengok besar tak besar. Orang tak ingat kepada Allah, Nabi kata orang ni bagai orang mati, bagai mayat. Maksudnya orang ni dah mati dah dia. Ada body saja duk jalan. Ada keraka saja duk jalan. Tapi tuan dah mati, tak ada gapo dah. Hani nak ayat itu besar tak besar, orang tak ingat ke Tuhan. Orang tak ingat ke Tuhan ni orang mati dah lah. Ha, boleh kamu tak ingat ke Tuhan duk hari-hari? Sedangkan kamu duk makan, duk guna hak Tuhan belaka. Hakmu tak ada sekarang habuk. Tiba-tiba mu terlupa kepada Tuhan dia. Berarti mu ni sudah mati dah lah. Tak ada roh lah seolah tak gitulah. Ha, kalau orang ada nyawa, orang ada roh lagi, ada fikiran lagi, mesti mu kena ingat. Kerana dia sang pencipta. Dialah apa panggil yudabbirul amra minas samawati wal ard. Dialah sebagai pemberihan hak besar sekali. Ha tu. Dialah apa panggil mentadbirkan segala urusan di langit dan juga di bumi. Di dunia juga di akhirat semua Allah Taala berlaku. Ha ni nak ayat kata Nabi. Nabi kata orang tak ingat kepada Allah Ta'ala, orang sudah pun mati dah. Orang sudah mati dah. Ada pun orang yang ingat, selalu ingat kepada Allah, orang ni Nabi kata orang hidup. Orang hidup, orang hidup, orang hidup. Ha, orang mempunyai roh. Ha, orang ni ingat kepada Allah Ta'ala. Ha, sebab itulah kita di bulan Ramadan kita selalu kena ingat. Kena banyak berzikir di bulan yang mulia, di bulan yang berkat ni. Lebih-lebih lagi kita sama-sama menunggu Lailatul Qadar. Semoga kita bakal dapat Lailatul Qadar berlaku. Kerana Lailatul Qadar ni bukan setiap orang boleh. Bukan setiap manusia yang dapat malam Lailatul Qadar. Sebab tu kita kena jaga-jaga di siang hari kita penuh dengan puasa kita. Jaga puasa kita biar berarti sekali. Biar bui kuamai besar sekali. Iaitu terjaga jangan sia-sia. Kerana Tuhan apung dosa kita. Lek tengah hari apung sekali. Apung ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Diampunkan dosa-dosa hak telah lepas. Bila malam pula penuh dengan qiyam. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban. Siapa yang beramal, siapa yang berdiri melakukan amal, iaitu semaya terawih, juga semaya witir dan semaya lain-lain lagi. Bila kita buat laku benda ni di waktu malam, maka Nabi kata ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Diampun juga lek malam. Jadi tengah hari sekali, malam sekali diampun dosa. Ha ni. Ha ni nak cerita ni. Tapi jangan tinggal terawih kita. Jangan tinggal witir kita. Biar kita lakukan semua dua tu. Utama sekali. Witir apa ni terawih kita laku habis. Kita buat habis terawih. Kalau 23 pun 23. Witir kita buat juga. Iaitu 3 rakaat kau. 11 rakaat kau tak ada kira. Ha, kita buat lagu tu semua. Kita selangi pula dengan ibadat-ibadat lain pula. Ha, berzikir lagi. Sebelum kita nak masuk waktu subuh, ha, sebelum kita nak bersahur, sebelum kita nak makan malam, maka kita ikuti pula dengan semaya-semaya bertaubat kepada Allah Ta'ala. Bila keadaan kita dua, keadaan lagu ni siang dan malam, insya-Allah di malam mana saja kebetulan malam Lailatul Qadar, Allah Ta'ala akan catat kita bahawa kita dapat malam Lailatul Qadar. Khairun min alfi syahr. Malam tu kita dapat ganjaran lebih baik daripada 1000 bulan lagi. Nah, lebih baik daripada 1000 bulan lagi. Tu yang di antaranya. Bukan dia payah sangat. Ada bosannya semayang 2-3-4 rakaat perak. Perak takut lagi dah. Tak ada nak mana. Siang hari pula dah pun tak ada patah lari, tak ada lepuh. Oh, kerja kau kuat daripada bulan orang lain lagi. Ah, tu tak ada jalan lah, tak ada jalan lah. Bawa bulan Ramadan ni kau kuat. Klik gelak, tinggal pagar. Kalau tak ada Ramadan, dah. Kita start ya. Bawa bulan Ramadan, gawi, penuh ceruk. Orang baca Quran di masjid, dia duduk menyaku anak deria dia. Duk berjiruh anak deria dia tak adalah. Nak ayat kata. Hani nak ayat kata. Orang tukar dunia dengan akhirat. Orang tukar dunia dengan akhirat. Hani nak ayat kata kita kena jaga-jaga di bulan yang berkat kita supaya kita nak tergulung daripada gulungnya. Hak Nabi kata man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Hak ni hak tengah hari. Hak tengah malam Nabi kata man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih juga. Jadi siang dan malam kita dapat dua keampunan Allah. Dua keampunan Allah Subhanahu wa taala sekiranya kalau kita pakat-pakat jaga. Pakat baiki apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu hamba katanya bulan Ramadan aci boleh tak kena kerja dah. Tak kena kerja sebulan ni. Kalau mu nak dapat malam Lailatul Qadar, nak dapat keampunan Allah Taala. Hak comel sekali bulan ni kita carilah loteri hak Allah Taala. Cari ganjaran begitu melimpah. Ni nak ayat tu. Tapi kita tak sungguh mana kerana tak nampak dengan mata. Tapi dah kita mati esok, kita nak kepada ganjaran Allah. Nak kepada kebajikan. Amal solehat. Kerana amal soleh inilah membela kita di akhirat nanti. Bila di akhirat nanti, Nabi kata mula-mula alam akhiratnya alam barzakh. Alam barzakh, alam kubur inilah panggil persinggahan pertama untuk masuk ke alam barzakh atau alam akhirat. Ni kita kena nampak, kita kena tahu. Sebab tu nak cerita kata persiapan kita orang Islam ni, ulama kata ada tiga. Persiapan kematian ni ada tiga semua. Satu, pasti kita kena jaga hati. Ni persiapan ni. Kita kena buat siap-siap awal-awal lagi dah. Belum nak masuk ke lubang kubur ni, apa panggil kita buat persiapan kematian. Ulama kata ada tiga. Yang pertama ulama kata ialah menjaga, pasti kita kena jaga hati mula-mula. Ni persiapan kematian ni. Kalau ingat kata kita nak mati, kita kena siap. Mula-mula ulama kata kena siapkan jaga hati. Jaga hati. Dah jaga hati. Siap jaga hati. Kerana hati ni besar. Hati ini merupakan kemudi. Kemudi dalam hidup kita duduk di hati. Sebab tu Nabi dia suruh jaga benar-benar. Nabi kata sesungguhnya ada stoka daging di dalam tubuh badan kita. Jika dia comel, maka comellah segala anggota. Tapi jika dia rusak, dia punah, maka punah habis segala anggota. Sesungguhnya stoka daging itu ialah kena kepada hati. Ala wahiyal qalbu. Kena stoka daging. Ni nak ayat tu. Nabi kata kena ke hati. Kalau dia comel habis. Tangan comel, mulut comel, hidung comel, mata comel, telinga comel, kaki comel, perut comel habis. Tu. Iza soluhatil jasadu kulluh. Bila dia baik, maka baik habis anggota tubuh badan kita. Wa idza fasadatil jasadu kulluh. Apabila dia rusak, maka rusak habislah. Rusak habis. Nabi kata hati. Sebab tu kita duduk di bulan Ramadan ke tak bulan Ramadan ke, kita seorang Islam yang beriman penuh kepada Allah Taala. Jadi seorang umat Nabi Muhammad. Tu nak ayat kata kita kena jaga benar-benar hati. Kerana mati ni kita tak tahu. Mati dia nak mari ni tak tahu. Tapi kita kena buat persiapan terlebih awal. Supaya persiapan kita dah sudah dah. Marilah pihak mana pun. Mati ni mari subuh ke, mari mengarik ke, mari zuhur ke. Tak ada kira mari asar ke. Di mana ketika sekalipun tak ada bimbang-bimbang dah. Kerana kita sedia berlaku dah. Ini persiapan kematian, menjalai kematian kita. Kita kena berdoa banyak dengan Allah Taala. Kita kena berdoa banyak. Ya muqallibal qulub. Kita kena doa, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membalikkan hatiku. Wahai Tuhan, wahai Allah yang membalikkan hati. Sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Tetapkan hati aku di atas agama engkau dan ketaatan kepada engkau. Kita minta Tuhan, we Tuhan tu tetapkan hati kita. We Tuhan tu tetap hati kita di atas apa? Di atas ketaatan kepada dia. Di atas agama dia. Jangan kita duk ragu-ragu, jangan kita duk wawih-wawih, jangan duk berbelah bagi hati kita. Wih tetap di atas kebenaran. Wih tetap di atas kebenaran hati kita ni. Tidak hati kita Allah supaya daun kayu pupuk di angin. Macam daun kayu yang dipupuk oleh angin. Sejar ni berapa kali balik kita. Hati kita ni sejar berapa kali balik. Sekali nak pergi, sekali tak segi. Sekali nak pergi pula. Sekali nak pergi dek pula tak segi dah situ. Tu nak ayat tu. Sekali gi sekali ingat kata apa ni? Nak gi tak sik, nak gi tak siklik. Kita sik. Sekali nak gi nak gi setar je, selama hati kita bermacam-macam. Dalam satu je tu nak ayat kata. Dalam satu je tu berapa kali dah nyata. Hati kita duk balik-balik. Hak tu dia jadi waswah tak waswah. Sabar-sabar balah dengan bini. Bini kata, "Wei mu jadi kedak ni." Mana pula? Lah, semalam ni nak dia. Nak pergi tengok orang tu lah. Kata dia sakit teruk. Tu ke Allah aku terlupa dah lah. Kita pergi karai apa? Karai ke nak ku mandi siap dah. Gege nak ya tu. Hati kita kita pergi star dia deh. Tak apa dah star pun. Gila tengah-tengah jalan tu balik pula dah hati. Kita masuk kemudian tu lalu hari ni. Masuk kemudian tu pula apa? Masuk kemudian tu pula dah tengok tak ada letak hati. Masuk tu atas star je. Allah lama. Haji tengok hati kita balik semua. Kita kena ingat, kita kena apa? Kita kena doa dengan Allah Taala. Dua kepentingan yang kita minta Tuhan. Supaya Tuhan tetapkan hati kita di atas ala dinika wa ala ta'atik, di atas agama engkau ya Muhammad, ya Allah, wa ala ta'atik, di atas ketaatan kepada engkau ya Allah. Minta mu tetaplah hatiku ni, wi tetap dalam agama, jangan duk bergonyek. Dan tetap di atas taat aku. Wi aku ni taat. Geno-geno jangan duk wahweh. Jangan ikut tukar ni. Sampai waktu sembahyang. Sampai waktu khairat. Siapa masuk buat baik tak ada kira nak kata. Ni minta we Tuhan saat ni tu. We tetapkan kita, we tetapkan kita. Tu. Kita kena itu ni kerana hati ni tak ada penting sekali. Ya hati jahat. Oh dah hati jahat lah mulut ikut kata orang tokoh tokoh. La ilaha illallah. Guna tangan pun selalu dah buat jahat lah dah. Hak tak curi pun nak curi lah. Mata pun tak tengok nak tengok dah lah. Telinga hak dengar pun nak dengar dah. Dalam keadaan maksiat kepada Allah Taala. Bila hati tu comel, Allahu Akbar. Mulut dia senyum. Kata-kata baik, kata-kata manis yang keluar daripada mulut dia. Dia tak suka pelaga orang. Dia tak suka mengopak ke orang. Dia tak suka cari gudih orang. Dia tak suka cari keaiban orang, keburukan orang. Dia selalu muhasabah diri dia. Aku tak suka nak kecek hak demo. Aku pun teruk juga. Tu dia orang insaf. Orang insaf diri nak kata. Hani bila lah lidah dia molek. Dia tak cari seteru dak dengan orang. Dia cari kebaikan, dia cari kedamaian. Cari kedamaian dia hidup hari-hari. Hani panggil orang molek. Sebab tu lah nak ayat kata di antara hadis Nabi yang kata kan, man aradallahu abdan, man aradallahu bi abdin. Siapa-siapa yang kehendak oleh Allah Taala dengan seorang hamba. Tu. Bila Tuhan tu kehendak orang ni nak jadi seorang hamba orang molek, istamala. Dia gunakan orang ni Nabi kita, itu Tuhan ni. Tuhan kalau dia nak wi orang tu orang molek, Tuhan guna orang ni. Tuhan wasah orang ni. Maka sahabat Nabi tak faham, kaifasta'mala ya Rasulullah? Macam mana Tuhan wasah orang ni, wak guna orang ni? Tu. Maka Nabi kata ayyuwaffiqahu 'alal khair. Bahawa Tuhan wi orang ni suka buat kebaikan. Tuhan buat kena ke dia buat gotu, ke dia buat goni goni buat benda molek belakang. Bulan Ramadan dia cara lagi, buka puasa lagi, mengidai lagi, Allah masak buat sup lagi, buat gapo lagi. Allah dia buat letihnya dak. Tuhan sehat dia, Tuhan sehat dia, Tuhan guna dia di jalan-jalan kebaikan. Itu tanda-tanda kata Tuhan nak wi orang tu tu orang molek. Tu nak orang molek tu. Tu nak ya wi di hati dia tu comel. Suka kedemak. Allahu Akbar. Tak tahu letih dia. Orang buat kapur dalam kampung, dia tahu dia pergi ada orang tak royak tuai, tak royak tak pergi. Sukalah orang dengan dia tak ada dah, senyum baik. Dia pun senyum baik dengan orang nak royak. Ha ni orang jiwa molek. Dah tak jiwa molek Allah. Tiga kali gitu dah tak hari lagi. Dia kata kena pergi itu sirih pini tu. Tak hari payah-payah muda-muda. Tu tak ada jalan. Tak ada jalan tu. Orang pergi tubuh nak ayat tu. Dia berasa besar, dia berasa bangga dia. Ha ni keadaan kita hidup dunia ni. Dia duduk kubur belakang tak nak kecek dah. Ha ni tak ada dah. Tak kena kecek dah. Ha ni nak ayat tak ada dah. Proses-proses kehidupan tak ada dah. Bila kita berada menemui Allah Taala di alam barzah lagi ke datang. Hari kita nak kecek hari ni, nak bercakap hari ni, nak bercara hari ni, ni tetap ni. Sebelum kita hembuh nafas kali terakhir, supaya kita dapat jalan yang lurus, jalan yang baik, jalan menjadi titik terang untuk nak menuju ke alam akhirat lagi ke datang. Sebab itulah kita di hari ini nak kena jaga hati. Yang kedua, jaga ibadat. Ulama kata ini persiapan kematian juga. Jaga ibadat. Ibadat kena jaga juga kita. Banyak mana orang buat ibadat tak jaga. Buat halak bala, wak dengan komoh-komoh, wak dengan koksi. Apa panggil tiru di dalam ibadat. Tiru di dalam ibadat banyak mana. Upama semaya kita kata jaga khusyuk kita. Dalam semaya tu jaga khusyuk kita. Setelah kita tu baik dah semaya kita. Kalau semaya tak tahu ke mana lagi, tak makninah duduk di mana. Baca betul tak betul, tak kena berkecek lah. Ini apa panggil proses di dalam ibadat kita. Kalau comel dah, jagalah khusyuk kita. Baca molek dah, buat molek dah, jaga khusyuk pula. Hati jangan kelai-lain. Supaya kita duduk dalam ibadat semaya. Allahu Akbar. Mulai daripada takbir sampai ke salat, hati kita tak ada pergi kelai dah. Sentiasa ingat kepada Allah dan ingat kepada semaya kita. Bahawa kita sekarang sedang semaya. Di dalam semaya, hati kita tak rabo-rabo hadap keluar ada. Tak ada mengakak tu baik keluar ada. Tu kalau kita sembahyang. Kalau tak comel lagi, kita kena proses semaya kita. Kita berguru baca kita betul ke tak. Biarlah kita tak boleh baca Quran 30 juz pun tak apa. Asalkan baca di dalam ibadat kita sempurna. Fatihah kita betul, tahiyat kita betul, kunut kita betul, Rabbil Firli kita betul. Betul belaka baca okey. Perbuatan pula. Kita semaya ni tamakninah kita jaga ke tak? Masa kita sami Allahu liman hamidah. Tangan berayung, tak ada jalan juga. Banyak orang kita. Tak matikan gerak dua tangan dia tu. Dia tak rapatkan tangan dia ke paha dia. Sebab tu kita duduk semacam kita duduk Buat kita duduk dapat tahan. Macam kita dapat askar. Barisan siap. Cukup. Ha, tambut teu terung. Ha, kena tak molek semaya kita. Bukan ada berayung lilak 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 lilak. Turun rokok. Turun sujud. Tak ada jalan. Ha, hari kita bimbing hari ni ni. Kerana dalam mazhab Syafi'i kita bahawasanya taumakninah ni satu rukuk. Benda pasti kena jaga-jaga nak tu. Kita dah agak kata banyak dah amal ibadat kita. Bila kita mati esok Allahu akbar. Setelah kita mati tengok tak ada gapo. Oh dalam king tak ada gapo. Kosong bekah-bekah. Tidak ada isi. Kerana isi kita tak terpakar. Allah derita sekalilah duduk dalam alam barzah esok. Derita sekalilah bila tidak ada amal kebajikan kita berada di dalam kubur esok nak ya tu. Hak ni dah duk menyesal. Bila kita berada di akhirat nanti. Minta kepada Allah Taala suruh Allah Taala hantar ke kampung semula. Minta Tuhan suruh hantar balik kampung mula. Hak ni keadaan hak Nabi duk royak. Ha, ni keadaan hak Tuhan dah royak nak ayat tu. Penyesalan kita di depan matahari lagi. Ha, di depan hari kita lagi nak ayat lagu tulah. Ha tu. Utama sekali baca Quran. Yang ketiganya ibadat kita gunakan harta kita ke jalan Allah sebelum mati. Harta kita ada sekut dua tu. Kita buat ibadatkan harta kita dengan khairat jariah. Jangan berasa jemu khairat jariah. Hari kita tak ada pitih, duit pitih. Okey. Kita tak usahlah. Hari tu tak ada. Kerana kita nak belanja untuk anak bini kita, keluarga kita. Hari kita berasa lebih, kita khairat dah. Ha, kita khairat dah. Ada gapo boleh we korang sedekah. Ada nyo ke, ada keladi ke. Ha, tu. Ada pisang ke. Apa sahaja yang manusia boleh guna dengan hak kita. Barang kita, kita sedekahlah, kita bagilah. Ha ni ibadat di dalam harta benda kita. Ha, harta benda kita. Yang ketiganya jaga akhlak. Jaga akhlak. Ha, kena jaga sangat-sangat akhlak ni. Kita panggil PE perangai kita. Tingkah laku kita. Ni pun satu juga. Ha, satu juga nak ayat tu akhlak kita ni mesti kena jaga. Ha, kena jaga. Pasal kalau tak jaga, Allah, akhlak orang ni kau tak nak kecek lah. Lebih-lebih lagi akhlak kita dengan jiran. Akhlak kita dengan jiran tetangga. Ha, kena jaga sekali. Kerana jiran tetangga ni, dia badai besar. Ha, dia jadi mudarat besar kita di akhirat esok. Sehingga Nabi kata tak masuk syurga kalau kita menyanyai jiran tetangga. Tak jaga. Tu akhlak buruk kita. Nah, kita buat nyanyo kepada jiran kita. Upama kita kata kita menyakiti dia ke. Ikutlah menyakiti apa saja. Merupakan menyakiti, maka itu balasannya neraka. Pas benda ni banyak. Orang hak lebih, orang hak kedebel lebih-lebih dia tak hera benda ni. Tak ada siapa dia boleh kata ke dia, nasihat ke dia, dia tak hera. Maka dia buat sesuka hati dia. Bila tak betul menjadi menyakiti jiran, maka dia akan dapat balasan di akhirat esok neraka. Nah, di pada masa dia akan kudung dua tangi dan juga dua kaki dia akan kudung. Hani nak balasan Allah Subhanahu wa taala. Bila menyakiti jiran, tak ada. Kena jaga molek, kita perangai kita kena comel molek. Tu. Lebih-lebih lagi kita nak kata kita ni bila makin tua makin soleh. Biarlah kita ni makin tua makin soleh. Kita panggil kata datuk ni bila kau tua ni kau comel dia. Kau molek. Bukan kau tua kau mulut udah. Kau tua kau curi orang. Dia kata berat sungguh datuk ni lah ambil habis orang. Lalu kita pergi orang ambil habis lah. Nyak ambil telah ayah dia tu dalam sakok habis licin. Jadi pencuri, jadi karuk itu datuk ni orang kau tua. Tu siap ada jalan. biar kita kau tua ni kau ju kecek dengan orang biar ada supaya santun. Tu jadi comel dengan orang. Rajin we sebelum orang nak bel tu 10 minit ya sapat dah. Rajin dah ni. Tu panggil makin tua makin soleh. Kau comel nak lagu tu. Lebih-lebih lagi perangai kita dengan dua ibu bapa. Tu akhlak tu. Mek kita ada lagi tepi tua dah. Cik kita pun ada lagi. Tak kira dah ada yang mana sore pun tak apa. Kita kena comel akhlak kita dengan dua ibu bapa. Pasal kalau tak comel kita tak waksih dengan dua ibu bapa kita, ialah kita akan tergulung daripada gulungnya orang masuk neraka juga. Tuhan Nabi royak siap dah. Masuk neraka juga. Orang yang buat ibu dia, pak dia tu terasa hati. Kerana berlaku di masa Rasulullah dah. Nah, berlaku di masa Rasulullah. Iaitu nama Alqamah. Alqamah ni sahabat Nabi, duduk semaya elok belakang Nabi, jadi makmum Nabi semua. Jadi makmum Nabi. Tapi suatu hari dia sakit nak mati, sakit nak meninggal. Rupa-rupa Alqamah tak boleh nak mengucap. Tak boleh nak ucap kalimah la ilaha illallah. Dia tak dapat nak ucap benda tu. Sahabat dia, saing dia, ajar dia, talqin dia. La ilaha illallah. Dia duduk dia tak boleh kata. Sehingga sahabat dia tu bergaduh pergi jumpa dengan Rasulullah. Pergi mengadu kepada Rasulullah bahawa Alqamah tak boleh nak mengucap aku ajar. Sedangkan dia sakit. Apa panggil maradul maut, sakit nak mati dah. Sehingga Nabi pun selalu mari ke rumah Alqamah. Mari ajar mengucap, tak boleh mengucap juga. Lalu itulah Nabi tanya siapa dia, ada lagi orang tua dia. Bini Alqamah kata ibu dia ada, cik dia mati lama dah. Cik dia mati lama dah. Tapi ibu dia masih ada lagi. Dia tanya. Nabi tanya di mana tempat duduknya. Dia kata belakang jauh sikit. Mek dia rupa-rupa mek dia duduk sore Alqamah tak berhadu. Sore anak tak berhadu kau mak tua dah. Duduk seri-seri je cari makan sedekah. Duduk minta sedekah ke orang kampung. Makan itulah orang tua nak kerja apa. Ada makan, tak ada tak makan. Tapi dia tak mengadu hal kepada orang. Tu orang tua nak ayat dia. Duduk serak boleh dia gitulah. Duduk koda-koda dia, ala koda dia itulah. Ada makan dia, makan tak ada dia. Terpaksa lagu tu. Anak ada tapi tak ada gaduh dengan ibu, duk gaduh dengan bini. Tu. Nabi suruh sahabat pergi turut dia. Suruh pergi turut mak Alqamah tu mari. Gitu ruk kali pertama tak mari. Dia kata aku malah. Sahabat yang mati. Rasulullah suruh pergi rumah Alqamah. Alqamah sakit nak mati. Rasulullah suruh pergi. Dia kata aku malah. Sikit-sikit bining. Sahabat saat ni tu. Mari jumpa dengan Nabi. Nabi tanya mananya ibu Alqamah. Tosi mari ya Rasulullah. Cuba tengok. Maka Nabi hamba pula suruh pergi kali yang kedua. Mugi cerita ke mak dia, ke ibu dia. Sekira kata semari, royak Rasulullah nak bakar Alqamah. Lalu tu dia pergi royak. Kata moci, kalau moci tak sigi, maka Rasulullah nak bakar anak moci Alqamah ni. Bila dengar kata nak bakar, akak punggung pergi selalu dah. Ini seorang ibu nak ayat kata anak lagu mana pun tetap saya. Marah setara tu dah tu saya lagi nak ayat. Akak lagi. Bila mari nyatok depan Rasulullah. Duduk di depan Rasulullah. Maka Rasulullah tanya, "Hei makcik, berilah kemaafan kepada Alqamah. Kalau Alqamah tu ada gapo sakup paut dengan makcik. Makcik terasa dengan Alqamah. Kamu nak minta moci ni redha dan halal lah segala-galanya. Yang mana moci duk mengasuh dia, duk beranak dia, bersaling dia. Duk mengulik dia, duk bela dia di masa dia kecil. halal lah air susu segalanya. Ibu dia kata tak si. Sikit-sikit bining, sikit-sikit bining. Aku tak padu. Duk padu bining dia ya. Duk gaduh dengan bining dia ya. Apa-apa-apa. Beli barang pun ke bining ya. Aku tak beli. Ha, ni mek dia terasa tengok. Cuba tengok. Ibu dia sendiri terasa dengan perbuatan Alqamah. Sedangkan dia sahabat Nabi. Dia semayang di belakang Nabi. Kita ni jauh lagi lah kita. Ha ni nak ayat kata besar tak besarnya. Nah, buat baik, perangai kita kena baik dengan dua ibu bapa. Nabi berkata kalau mau cerita si, kalau mau cerita si halal atau si reda segala-galanya, amon nak suruh sahabat cari kayu api nak bakar Al-Qamah. Dia dengar di mulut Rasulullah sendiri, lalu dia katakan, "Hei Al-Qamah, ibu halal, ibu reda segala-gala Al-Qamah, ibu halal air susu ibu. Ibu reda apa ibu susah di masa kecil bela mung ya Alqamah." Nabi pun mulalah ajar mengucap Alqamah. Talqin Alqamah. La ilaha illallah. Setelah tu Alqamah pun boleh ucaplah. La ilaha illallah. Tak berapa masa Alqamah pun meninggal selalu dah. Ni nak menunjuk Rasulullah sarah pada hari itu. Kata royak ke sahabat-sahabat dia, inilah orang yang deraka kepada ibu. Tuhan tak boleh mengucap ketika dia nak hembuh nafas kali terakhir. Dia nak kembali ke rahmatullah. Dia tak boleh. Dia kaku. Lidah dia kerah, lidah dia kaku, keng dia kaku untuk nak melafazkan kalimah la ilaha illallah wal iyazabillah la ya Allah. Hani nak ayat tu bila perangai tak molek lagu tu dah. Ibu sendiri tak padu. Di makia kita di hari ni banyak sekali dalam masyarakat kita. Nah, kita duduk dengan bini kita, dengan anak kita, tak ada pernah balik jengok tengok ibu kita duduk kapung. Dia makan gapo bulan Ramadan. Dia nak raya tak banyak hari lagi ni, dia ada pitih kedak, kain baru, pakaian baru ada kedak. Kita selaku anak ingat molek. Bahkan dia sebut-sebut kita di rumah tu. Gano anakku tak balik lagi ni. Gano anakku tak balik lagi ni, biasanya balik dah setahun ni. Aku ni habis dah makan ni. Habis dah aku ni nak makan apa pula ni esok lusa lagu mana ni. Anak dia naik kereta sedap. Oh, anak pitih banyak tapi tak pernah ingat kepada ibu. Hani akibat dia akhir hari nak mati, dia tak akan mampu untuk nak ucapkan kalimah la ilaha illallah. Hani ingat molek. Inilah apa panggil akhlak, di antara akhlak. Akhlak kita dengan jiran, akhlak kita dengan dua ibu bapa. Akhlak kita dengan adik-beradik ni keadaan ayat. Ha, sebab tu ingat molek, ingat molek, ingat molek. Ni tiga proses. Belum persiapan untuk nak menjalani kematian kita. Jagalah. Yang pertama jaga hati. Yang kedua jaga ibadat. Yang ketiga jagalah akhlak kita. Biar comel sekali akhlak kita. Ha, ni nak ayat tak? Benda besar di dalam kehidupan kita. Ha, itulah pengajian kita pada pagi ni. Ha, sekadar tu dulu. Wallahu a'lam.